Hello guys, okay, hari ni saya nak buat video berkenaan saya nak repair saya punya screen phone saya di mana dia sudah crack. And aku tak nak cakap banyak, korang teruskan menonton video aku. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Okay, bye. Shut up and take my money! One eternity later. What the f-
I have an idea. Really? What is it?